lebih dari kita. Oh, apa yang kau ada tu? Okay, 1, 2, 3. To you, happy birthday to you. Happy birthday to Nani. Happy birthday to you. Kesawan weh. Kasih mama. Oh, dia nak gambar. Dia nak ambil gambar. Ha. Kasih ambil gambar. Gambar dia ambil video ke. Kita tengok dulu. Nak pakai orang eh? Okay, kam. Nizam ni lah. Oh, ni. Oh, ni dah pada dorang. Ni dari dia namanya. Ni dia pada budak-budak. Dari kita. Oh, jadi juga eh. Ini kan tak ada. Ini dispel. Hah? Dispel. Mama minta semua orang. Mama minta semua orang sama benda. Okay, thank you.
ke sini. Gantung di panjang. Gantung masih panjang. Tak boleh. Apa sahaja kita jadi masih panjang. Okey lah, tak. Lepas tu kakak cakap, alamak dah beli. Gigi saya mah. Gigi saya. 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 Gigi saya